Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel ini menceritakan biografi alim ulama. Sila tekan tombol subscribe dan tombol lonceng. Ikuti biografi ulama ini. Syekh Haji Utsman bin Senik, Mufti Pahang pertama, tahun 1838 sampai tahun 1911. Syekh Utsman merupakan cucu kepada Raja Lege Patani yang berundur dari Patani ketika Perang Siam Patani pada 1832. Beliau lahir di Kampung Gaung, Kota Bahru. Di antara guru beliau ialah 1. Tuan Guru Haji Utsman bin Ali atau Raja Lege, yaitu ayah beliau. 2. Syekh Wan Mustafa atau Tok Bendang Daya 1, datuk kepada Syekh Wan Ahmad Al-Fatani. 3. Syekh Wan Abdul Qadir bin Wan Mustafa atau Tok Bendang Daya 2, bapak kepada Padael dan Pacuhim Gajah Mati. 4. Syekh Abdul Qadir bin Abdul Rahman Al-Fatani atau Syekh Nikdir Patani. 5. Syekh Muhammad bin Ismail Al-Fatani atau Syekh Nikmat Kecik. 6. Syekh Wan Ali Kutan Al-Kalantani. Beliau amat alim dalam ilmu nahu, sorof, tauhid, fekah dan tasawuf. Di samping itu, beliau juga mahir ilmu hikmat dan ilmu perubatan. Beliau mampu membuat berbagai jenis makjun, hasil daripada pengajaran Tok Bendang Daya 2. Ilmu hikmat yang beliau kuasai suatu ketika dahulu, pernah menjadi bualan mulut orang kampung. Di antara yang diriwayatkan ialah, 1. Pada suatu ketika, beliau pernah mengeluarkan sebuah kapal yang telah karam. 2. Pada kesempatan lain, beliau pernah didatangi buaya ganas yang telah memakan manusia, sehingga buaya tersebut dapat dibunuhnya. 3. Pada kali yang lain pula, beliau pernah menangkap harimau buas yang selalu mengancam ketentraman manusia, dan binatang ternakan. Antara jawatan yang pernah disandang oleh beliau ialah 1. Pawang di Raja Kelantan. 2. Mufti Kerajaan Pahang, selama 20 tahun. 3. Pengasas Pondok Kampung Ketapang, Pekan. Di antara anak murid beliau ialah 1. Pahlawan Pahang, Mat Kilau. 2. Tuan Guru Haji Daud, datuk kepada Tun Razak Perdana Menteri Kedua Malaysia. 3. Tuan Guru Haji Mat Daud bin Zainal Abidin, Kodi Besar Pahang. 4. Lebai Yusof bin Haji Muhammad Amin, Kodi Kuantan. 5. Tuan Guru Haji Abu Bakar, Dato Pegawa. 6. Sultan Ahmad. 7. Tengku Ali. 8. Tuan Guru Haji Omar bin Haji Abdullah, menantu beliau. 9. Syekh Wan Muhammad Merbol, Mufti Pertama Perak. 10. Tuan Guru Haji Moh Daud bin Zainal Abidin, Kadi Pahang yang kedua. Beliau menghembuskan nafas terakhirnya pada usia 73 tahun, dan dikebumikan di Bandar Diraja Pekan, Pahang. Moga Allah Ta'ala merahmati roh aulianya. Amin. Dihimpunkan semula biografi ini oleh Tengku Yusuf. Terima kasih di atas usaha beliau. Dan disalin semula oleh saya ke dalam channel ini. Semoga video ini bermanfaat, sila subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengenali lebih ramai alim ulama, sila ikuti channel YouTube Biografi Ulama. Jika ada sebarang kesalahan atau pertanyaan, sila tinggalkan pesanan di ruang komen. Terima kasih kepada semua.